Tiada keperluan untuk mengadakan pilihan raya umum PRU Dun Johor. Timbalan Presiden Bersatu, Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu berkata, fokus ketika ini untuk membantu rakyat yang ditimpa musibah banjir. Justru semua pihak tanpa mengira latar belakang politik perlu berganding bahu memberi bantuan. Tegasnya lagi, kerjasama antara parti pemerintah perlu dikekalkan dan kepentingan peribadi tidak harus diutamakan. Tambahnya, kerjasama dengan pemimpin Barisan Nasional BN baik dan tidak mempunyai sebarang masalah. Beliau yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata demikian selepas program sukarelawan pasca banjir KBS di Kampung Sungai Berani Lengemuar. Rabu lalu, Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Muhammad memaklumkan masih memantau keadaan semasa berhubung keperluan mengadakan PRU Dun Johor.